dan Allah Taala akan menambahkan nikmat tersebut sama ada kita sedar akan nikmat-nikmat itu ataupun kita tidak sangka daripada mana nikmat itu dikurniakan kepada kita sesuai dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam kitabnya wala in syakartum la azidannakum yang bermaksud dan jika kamu mensyukuri terhadap nikmat-nikmat yang telah diberikan nescaya aku yakni Allah Subhanahu wa taala akan menambahkan nikmat-nikmat tersebut. Jadi insya-Allah pada hari ini kita akan mengungsikan hadis yang terakhir di dalam bab solat witir dan sebagaimana yang telah saya kongsikan hadis-hadis berkenaan dengan solat witir Sunnah-sunnahnya Bila yang nak kita nak buat Pada minggu-minggu yang lalu Amalan ini amat clear Amalan ini agak jelas Untuk kita lakukan Dan Tanggungjawab kita Yang kita nak kena buat adalah Kita Melaksanakan amalan tersebut kerana kalau kita nak tengok amalan-amalan yang ekstra amalan-amalan yang sampingan amalan-amalan yang sunnah walaupun amalan ini amat digalakkan dan tidak pernah ditinggalkan oleh nabi junjungan kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang telah saya kongsikan pada minggu-minggu yang lalu solat witir ini tidak pernah ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama ada beliau berada di dalam negeri mahupun di luar. Ini bermaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah tinggalkan solat witir ini. Dan bagaimana kalau kita nak mempraktikkan amalan ini? Dia tidak lain dan tidak bukan kita nak kena set, kita nak kena program kita nak kena ada komitmen dalam bahasa yang mudah kita nak kena pakslah. Ha kalau amalan kini kalau kita nak betul-betul nak dijadikan amalan yang sudah sebati dengan diri kita dia nak kena bermula kita nak kena bermujahadah sikit. Kita nak kena paksa. Kadang-kadang memang kalau kita tengok amalan yang berbentuk badan ataupun amalan yang berbentuk badaniyah amalan yang memerlukan tenaga dia memang agak payah. Kalau kita cakap okelah okay besok kita nak buat. Besok kita nak lakukanlah. Okelah okay kita try satulah. Kita besok kita nak buat satu rakaat. Sebelum kita tidur solat witir kita solat satu rakaatlah. Kalau kita cakap je memang tak jalan. Ha ni termasuk orang yang tengah bercakap nilah. Ha. Dia kalau kita cakap je, kalau kita plan, kalau kita tak menjazamkan ataupun kita tak melazimkan diri kita untuk buat dia selalunya memang dia tak ada motivation. Ha. So dia punya macam mana kita nak atasi perkara ni kita nak kena letak rules and regulation. Kita nak kena memaksa diri kita untuk melakukan sedikit demi sedikit kemudian perkara ini nanti menjadi kebiasaan. Dan Allah Subhanahu Wa Taala pun telah berfirman di dalam kitabnya surah Al-Ankabut Ayat yang ke-69 yang berbunyi walladhin jahadu fina lanahdiyan nahum subulana yang bermaksud bagi mereka yang bersungguh-sungguh di atas jalan kami yakni jalan yang telah ditetapkan oleh Allah dan rasulnya lanahdiyan nahum subulana dan nescaya kami akan menunjukkan jalan-jalan tersebut jadi kalau kita bersungguh-sungguh kalau kita bermujahadah kalau kita selalu ingin melakukan amalan-amalan yang telah ditetapkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam maka Allah Subhanahu wa taala akan menunjukkan kita jalan maka Allah Subhanahu wa taala akan menguniaiakan kita pintu-pintu rezeki yang kita tidak sangka-sangkakan Allah Subhanahu wa taala akan melimpahkan kepada kita nikmat-nikmat yang kita tidak sangka kan. Kerana apa? Kerana kita melakukan amalan yang mudah ini. Dan Imam Ibnu Qayyim pernah berkata kalau kita melakukan amalan ini secara berterusan, kalau kita konsisten Setiap hari kita buat satu lah. Tak payah kita nak cakap tiga rakaat. Kita buat satu rakaat. Hari-hari sebelum kita tidur, satu rakaat witi. Insya Allah, nescaya syaitan akan tinggalkan orang itu. Ha, kalau kita sering melakukan kebaikan, kalau kita sering ingin kebaikan itu berlaku kepada diri kita, syaitan tidak akan mengganggu kita. Ha, syaitan dekat kacau orang lain. Lah. Ha. syaitan akan cari mangsa yang lain. Dan kalau kita daripada golongan orang-orang yang suka untuk melakukan amal ibadah, gemar akan melakukan amalan-amalan seperti ini, nescaya syaitan akan menjauhi kita. Dan itulah perkara yang kita harapkan. Disebabkan apa? Disebabkan amalan kita. Kita nak kena usaha, kita nak kena doa, kita nak kena tawakal. Ini termasuk dalam usaha doa dan tawakal kita. Kita sambung hadis yang terakhir. Hadis yang berbunyi wa an Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man khafa an la yaquma min akhir al-laili falyutir awwalah wa man ta'ima an yaquma akhirahu falyutir akhir al-lail fa inna salata akhiril laili mashhuda wa dhalika afdal rawahu muslim dari jabir radhiyallahu anhu katanya rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda barang siapa yang takut kalau tidak bangun di akhir malam maka hendaklah berwitir di permulaan dan barang siapa lupa hendak bangun di akhir malam maka hendaklah berwitir di akhir malam kerana sesungguhnya solat akhir malam itu disaksikan oleh para malaikat dan yang sedemikianlah itu yang lebih utama. Jadi hadis ini adalah anjuran di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada saat-saat yang berbeza di ketika malam tersebut kalau kita tak sanggup nak bangun awal kita solat akhir malam. Kalau kita tak tak kalau kita rasa kita tak sempat nak bangun akhir malam, kita solat di awal malam. Di awal malam maksudnya itu, kita solat sebelum kita tidur. Nah, kalau kita biasanya mereka cakap sini, pukul 10, pukul 11 kita dah tidur kan. Jadi kalau kita dapat solat isyak, kita solat bakdiah, kemudian kalau kita ada kerja-kerja sikit yang kita nak kena lakukan, tanggungjawab keluarga, tanggungjawab peribadi dan sebagainya, kita lakukan perkara tersebut, kemudian jika kita hendak tidur, kita melakukan solat witir. Kita ambil wuduk kemudian kita solat witir. Dan bagi sesiapa yang rasanya mereka mahu solat witir itu di akhir malam. Itu bermaksud kalau kita nak tengok sekarang subuh makin lambat, kita boleh letaklah kita nak bangun akhir waktu malam dalam pukul lima, lima suku. yang lima, lima suku tu adalah yang sebaik-baik masa untuk kita lakukan solat witir. Kerana ada, ada banyak hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menganjurkan kita untuk kita bangun malam, kita solat malam, kemudian kita tutupkan solat malam kita dengan solat witir. Dan terdapat satu ayat al-Quran di surah al-Isra ayat yang ke-78 saya bacakan a'udzubillahi minasyaitonir rajim aqimissalata lidulu kisyamsi ila ghasaqil lail wa qur'anal fajr Inna Qur'an al-Fajri kana mashhuda. Saya ambil yang bahagian akhir ayat itu. Inna Qur'an al-Fajri kana mashhuda. Diulangi ayat. Wa Qur'an al-Fajri. Inna Qur'an al-Fajri kana mashhuda. Dia bukan setakat ada ulangan pada ayat tersebut. Maka Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan ayat itu sebagai is a confirmation. Dia takkit untuk meyakinkan bahawa Qur'an al-Fajri Kana mashhuda Quran al-Fajr ini bukan Quran Fajr bukan bukan Al-Quran Fajr bukan ia bermaksud bacaan ketika waktu fajar itu ha bacaan Quran al-Fajr kana Al mashhuda sesungguhnya ia adalah amalan yang disaksikan disaksikan oleh siapa disaksikan oleh Allah Subhanahu wa taala jadi ayat Quran ini menganjurkan kita untuk kita solat witir untuk kita beribadah di akhir malam sebelumnya masuk waktu subuh. Justru itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis ini beliau sangat-sangat menganjurkan dan menggalakkan kita untuk kita melakukan solat malam serta solat witir pada akhir malam sebelumnya masuk solat waktu subuh dan jika kita dapat melakukan perkara ini secara berterusan sebagaimana yang telah saya sebutkan tadi ia menjadi konsisten dan konsisten itulah secara berterusan itulah yang kita nak kecapi dan kita nak sedaya upaya kita maintain kalau kita boleh buat sedikit kita buat sedikit kalau hari ini misal kata kita penat kita buat kita mampu untuk melakukan satu solat ataupun satu rakaat itu sudah memadai kalau kita tidak boleh solat di akhir malam, kita solat sebelum kita tidur. Kalau kita boleh buat banyak, kita buat banyak. Kalau kita boleh buat tiga rakaat dan selanjutnya, maka itu adalah yang terbaik. Yang penting kita buat. Sebagaimana yang telah saya sebutkan, Nabi SAW tidak pernah meninggalkan solat witir ini sama ada beliau bermusafir ataupun beliau bermukim. Itulah sahaja daripada saya dan insya Allah saya berharap pengungsian saya tentang solat, solat sunnah, solat witir ini boleh meraihkan manfaat untuk para jemaah dan insya Allah pada minggu hadapan kita akan memasuk kepada topik yang baru insya Allah. Marilah sama-sama kita berdoa kepada Allah SWT agar kita menjadi hamba-hambanya yang taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan ajaran Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan kita juga meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar menetapkan hati-hati kita akan menetapkan amalan-amalan kita kepada landasan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى سواء السبيل اللهم لا سهل إلى ما جعلته سهلا وان تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته